Selamat sejahtera, hari ini saya akan memberikan syarahan tentang bahaya stres dan cara mengatasi. Stres adalah tindak balas emosi, fizikal dan mental akibat perubahan dalam sesuatu keadaan yang berlaku dalam kehidupan manusia. Stres merangkumi beban, tekanan, kebimbangan, keletihan, konflik, panik, kemurungan dan tidak bermaya. Sebelum saya mulakan, saya ingin bercakap tentang beberapa efek stres pada tubuh yang kerap muncul seperti sedih atau depresi, merasa kelelahan, merasa sakit kepala, mengalami gangguan tidur, menjadi lebih galak atau mudah marah, dan sebagainya. Beberapa kesan berbahaya apabila stres. Gangguan muskuloskeletal. Ketika seseorang stres, otot di kepala akan menegang. Kontraksi yang terjadi secara terus-menerus dalam waktu yang berkepanjangan dapat memicu sakit kepala dan migrain. Pada kasus yang parah, dampak stres bisa menyebar dan mengakibatkan gangguan muskuloskeletal seperti tergangguannya fungsi ligamen, saraf, tendon, otot, sendi hingga tulang belakang. Selain itu, juga akan mengada penyakit kardiovaskular. Saat anda mengalami stres akut, detak jantung akan meningkatkan serta pembuluh darah yang menuju ke otot besar dan jantung akan melebar. Hal ini menyebabkan peningkatan tekanan darah dan volume darah yang dipompa ke seluruh tubuh. Ketika stres, darah perlu dialirkan dengan cepat ke seluruh tubuh untuk membantu menyediakan energi bagi setiap sel tubuh. Begitu juga saat anda mengalami stres kronis, iaitu stres dalam jangka waktu lama. Detak jantung akan meningkat secara konsisten, tekan darah dan kadar hormon stres juga akan meningkat secara berkelanjutan. Akibatnya, stres kronis dapat meningkatkan risiko anda terkena hipertensi, serangan jantung atau stroke. Seterusnya, beberapa cara untuk mengatasi stres adalah: cara pertama, pemakanan yang betul. Pemakanan yang betul sangat penting untuk seseorang untuk memberikan tenaga bagi menghadapi aktiviti seharian. Selain itu, mengada diet yang seimbang juga penting untuk mengekalkan kesihatan yang baik. Apabila badan sehat, perasaan akan menjadi lebih baik dan stabil, supaya mereka tidak akan terlalu memberi tekanan kepada diri sendiri dan membahayakan tubuh dan diri anda sendiri. Selain itu, berinteraksi dengan famili dan rakan juga boleh menunda atau memperbaiki stres. Sebagai seorang manusia, wajarlah kita memerlukan sokongan daripada insan lain. Kita perlu mendengarkan pendapat orang lain dan menyampaikan kekhawatiran serta hal-hal sepele disendiri. Dengan itu, meluangkan masa bersama keluarga dan kawan-kawan rakan-rakan dapat mengurangkan kerungsingan minda. Malah mereka juga dapat berkongsi dan meluahkan masalah agar dapat membina semula pandangan positif terhadap sesuatu. Seterusnya, alternatif yang boleh dilakukan oleh individu bagi mengelakkan stres adalah melakukan aktiviti riadah seperti bersenam atau bersukan. Apabila seseorang bermain bersukan badminton bersama rakan-rakan, secara zahirnya mereka dapat melepaskan tekanan yang mereka alami dengan menghasilkan pukulan ke arah lawan, dan semasa bermain sukan mereka akan tenggelam dan bermain dengan serius. Bagi golongan dewasa, boleh mengatur masa untuk bersukan, seharusnya meluangkan masa di hujung minggu untuk beriadah sekurang-kurangnya selama 30 minit. Kemudahan pusat riadah seperti taman permainan dan taman komuniti telah lengkap dengan trek untuk berjoging atau berbasikal serta kelengkapan asas gimnasium yang boleh digunakan tanpa bayaran untuk melepaskan hormon kesehatan tubuh. Kesannya, badan yang cergas akan membentuk minda sihat dan tekanan atau stres dapat diatasi. Jujurnya, kaedah-kaedah ini mungkin tidak dapat menyelesaikan masalah stres secara menyeluruh. Namun adalah penting untuk kita berusaha dalam mengurangkan risiko gejala ini. Seseorang perlulah mempunyai kawalan terhadap hidupannya bagi melindungi diri dan kesehatan.
Ingatlah untuk menyayangi diri dan menanamkan minda yang positif. Akhir sekali, jika kita sedang mengalami stres, berusahalah untuk mengatasinya secepat mungkin. Begitu juga kita melihat rakan yang sedang dalam tekanan, carilah jalan untuk membantunya mengatasi masalah tersebut. Cegah sebelum parah adalah jalan yang terbaik sebelum nasi menjadi bubur. Semakin cepat kita mengetahuinya, semakin cepat kita bisa mencegahnya. Sekian, terima kasih.